بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي <applause> صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله ومن والاه اشهد اله الا الله اشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد Apa tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian? Kita mengucapkan syukur pada Allah Subhanahu taala pada hari cuti bagi sebahagian daripada tuan-tuan dan mungkin hari bertugas bagi kawasan di pantai timur, di utara ataupun di selatan. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu taala agar Allah terus memberikan hadiah terbaik kepada kita sebagaimana dalam surah Ar-Rahman diajarkan Quran sebagai hidayah yang kita mohon pada setiap hari dan pada hari ini kita mengulang kaji bersama dengan tetamu kita pada halaman 130 hingga 134 semalam kita bersama dengan Dr. Luqman hari ini kita bersama dengan Dr. Anwar Hasina. Assalamualaikum ustaz. Waalaikumsalam. Ahlan wa sahlan afania bersama dengan ustaz Tarmizi kita. Waalaikumsalam. Betuah sesat eh Betul. semalam bersama Dr. Luqman dari hmm. USIP Ya. Hari ini bersama dengan Dr. Anwar juga Usim, daripada ya. USIM. Jadi USIM ni memang uh, istimewa oh, ya subhanallah, dalam ni dan kita uh, ada juga daripada UIA, betul, UKM betul. pelbagai betul. universiti, betul. institusi yang kita akan bersama betul. sebagai pemikir, sebagai penasihat bersama dalam My Quran Time ini memberikan input Ulang kaji daripada apa yang telah kita kita belajar selama lima hari daripada hari Isnin hingga hari hari Jumaat. Jadi mari sama-sama kita pada hari ini adik-adik yang berada di rumah ya, mungkin boleh tekan, butang share ataupun like banyak-banyak ya, untuk mendengar lebih banyak lagi. Uh, pelajaran pengajaran daripada hari ini mungkin ada rakan kita yang terlupa ataupun sudah uh, mungkin sambil-sambil scroll uh, Facebook itu dapat tengok eh ada Quran time dan kali ini bersama dengan Al-Fadhil Ustaz Dr Anwar Hasim. Jadi kita mulakan dahulu majlis kita pada hari ini dengan Ummul Quran Uh, sudah tentunya bersama dengan Ustaz Termizi Abdul Rahman. Oh, Fambar, Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. saya, ya? Ya, Ustaz Fazrul. Ustaz Dr. Anwar, mohon izin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'da. Yang saya muliakan, al Ustaz Fazrul. Yang saya muliakan dan saya kasihi juga sahabat saya, al Ustaz Dr. Anwar Hasin. Uh, sebenarnya yang dikasihi lagi dirindui tuan-tuan dan puan-puan sahabat-sahabat Al-Quran Yang dikasihi Allah SWT sekalian uh, Sebenarnya uh, setiap hari Ustaz uh, Dr. Noah eh, yeah. uh, Sepanjang Quran Time berjalan Kita tak pernah lupa ataupun kita tak pernah tak baca Surah Al-Fatihah. Surah ya, Al-Fatihah. Mana setiap hari baca. Itulah setiap kali doa kita pengharapan pada Allah Subhanahu Wa Taala agar terus dikurniakan petunjuk dan hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan menariknya Fatih Fazrul. Ya. Uh, berkenaan dengan Surah Al-Fatihah hari ini, saya pun nak tanya lagi uh, Dr. Anwar tentang waqaf ibtida ha, ataupun perkara yang panduan. perlu diberi perhatian. Oh, ya penting tu tuan. Surah Al-Fatihah ni terutamanya tentang ayat yang paling panjang ha. itu ayat yang terakhir. Yeah, yeah. Saya pun tak tahu ni sampai ke tak baca ni ha. nafas ni. Tapi tak apa kita cuba eh tuan-tuan dan puan-puan, jom mari sama-sama kita baca surah Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Rabbal Alamin. Begitulah bacaan daripada Umul Quran Al-Fatihah yang kita saban hari mengulangnya sebagai satu kesungguhan daripada kita sendiri dan ini adalah satu tiang yang didirikan ya dalam solat kita untuk apa untuk kita selalu berdoa memohon hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan di dalam surah Al-An'am ini sendiri Allah menyatakan jika seseorang itu dikendaki oleh Allah untuk dilapangkan dadanya akan dimudahkan akan dilapangkan ataupun diinginkan Allah beri hidayah dilapangkan hatinya untuk Islam dan salah satunya apa apabila kita dilapangkan untuk memohon kepada Allah hidayah sudah tentu kita akan dibantu oleh Allah Subhanahu Wa Taala jadi jangan kita ber henti daripada membaca Al-Fatihah setiap hari paling kurang 17 kali bukan sekadar 5 kali 5 kali solat tapi 17 kali kita membaca di dalamnya itu ada permohonan yang besar kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan inilah yang kita ingin ulang kaji isi daripada surah al-an'am pada ayat 130 hingga 134. Jadi kita mulakan dahulu dengan bersama dengan al-fadhil ustaz Dr Anwar Hasin ya. ya mungkin di peringkat awal ini kita dalam ulang kaji kita pada ayat yang ke-20 tadi itu ya. ustaz membacakan ayat yang bermaksud orang-orang yang telah kami berikan kitab kepadanya mereka mengenalnya seperti mereka mengenal anak-anaknya sendiri ulang kaji dari segi kefahaman maksudnya ialah uh, di kalangan ahli kitab itu mereka kenal uh, kitab isinya itu uh, ataupun yang diberikan kitab ini dia kenal nabi ini siapa kerana mereka membaca dalam kitab dan okay. di sini menggunakan uh, perkataan ataupun bukan sekadar ya'rifu tapi ya'rifu nahu kalau kita belajar bahasa Arab sedikit di sini ada kaitan dengan uh, jamak ustaz ya yes. ya ramailah ni ramai hmm. jadi bila cakap tentang ramai orang ini kata uh, begini kalau salah orang ini akan tegur hmm. ya mungkin dekat sini hmm. kalau kita cakap tentang uh, pendidik yang mengajar al-Quran ustaz ya hmm. ini mungkin peringkat awal saya hmm. nak nakkan uh, kejelasan daripada ustaz sendiri kalau hmm. ahli kitab ini dia ramai-ramai tahu tak ada siapa yang dapat eh uh, menipulah hmm. ataupun menyatakan perkara yang tak betul pasal orang lain akan tegur. Ya. Yeah. Yeah. Jadi apakah cara ustaz kalau sekarang ni kan banyak program-program online ya. Yeah. Yeah. Uh, yeah. apa yang terbaik? Adakah uh, setiap orang yang rasa dia boleh mengajar dia terus mengajar yeah. ataupun uh, bagusnya dia berkumpulan agar kalau tersilap tu boleh disama-sama uh, membetulkan pasal anak murid dia bukan tahu sangat pun. Ya. Yeah. <laughs> Silakan ustaz. Terima kasih eh uh, sahabatrul dan sahabat saya Fadil Ustaz Tamizi akan uh, atas jemputan uh, buat sekian kalinya alhamdulillah. Jadi berbalik kepada persoalan yang dilontarkan uh, oleh Fadhil Ustaz Fazrul tadi berkenaan dengan ahlinya akan mengenal uh, yang mana satu yang betul. betul. Itu pokok pangkalnya ya. Jadi dalam hal ini ahli-ahli uh, kitab terdahulu mengenali Nabi itu contohnya Nabi Muhammad SAW sebagai khutbah nubuah ataupun uh, Nabi yang terakhir yang akan diutuskan melalui pembacaan mereka daripada kitab-kitab mereka seperti mana mereka mengenali anak-anak mereka maksudnya sangat mereka mengenali itu sangat mudah. Nah seperti mana mereka kita kenal anak kita dengan mudah kerana kita tahu bagaimana anak kita dan sebagainya kan jadinya begitu juga dengan al-Quran kalau kita mungkin hal ni tidak tidak secara direct berkenaan dengan ayat ini tapi boleh kita simpulkan dalam ayat ini dalam bidang al-Quran ataupun dalam mana-mana bidang pun ya maksudnya orang-orang yang pakar itu sentiasa mengenali yang mana yang pakar hmm. yang mana yang betul yang salah bertepatan dengan keadaan semasa kita pada hari ini yang mana contohnya mengajar online Al-Quran dan sebagainya kadang-kadang berlaku uh, kita lihat khilaf ataupun uh, kesilapan yang dilakukan oleh pengajar yang sudah tentunya anak murid itu kadang-kadang tidak dapat mengesan mm -hmm. uh, dan tetapi kesilapan itu ataupun kesalahan itu kekhilafan tersebut dikenal pasti oleh uh, pakar. ahli pakar ya, mm -hmm. dalam bidang yang sama yang berada di lain tempat ya. jadi sebab itulah kalau kalau bertanya pada saya Uh, untuk kita gembeling tenaga usaha Mengajar masyarakat dengan Al-Quran ini Kalau saya eloknya luar kita tidak boleh bersendirian mm. uh, Kerana bila kita bersendirian itu Pertama ilmu kita terhad yeah. uh, Kita tidak mengetahui semua perkara Kadang-kadang kita Betul. mahir dalam bab teranum contohnya Tapi dalam bab wakaf dan ibtidak kita tak mahir mm. Lantas kita memerlukan yeah. ahli pakar bidang yang lain Dalam bidang wakaf dan ibtidak Untuk memberi kita input uh, Dan menegur kita sekiranya berlaku kesalahan Begitu juga dalam dalam hal-hal yang lain. Contohnya kalau seorang itu mahir dalam bidang tajwid, mungkin dia tidak tidak mahir dalam bidang taranum, maka hmm. orang yang taranum akan melengkapkan. Hmm. Jadi begitulah hendaknya kita bila mengajar tu sama ada kita mengusahakan apa apa pakar rujuk eh, pakar rujuk hmm. sekumpulan pakar rujuk yang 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 membantu kita dalam usaha menyampaikan dakwah. Contoh dalam rancangan Quran Time ini sendiri ya ada ada panel di belakang kita ya, ni ada, sebenarnya ha -ha. dia bukan berdiri atas Ustaz Fazrul, Ustaz diri uh, Rahman dan Ustaz Tirmizi saja. Akan jadi berat Ustaz ha, dia sudah tentu akan menjadi sakil ataupun berat uh -huh. kepada panel-panel uh, ini untuk bercakap atas ya. kapasiti ilmu mereka saja. Ah uh, uh, kerana itu mungkin terhad sebab itu kita memerlukan pakar-pakar uh, lain ya, so. yang yang kita untuk mengenali dan mengetahui yang mana yang betul dan mana yang salah. Betul. Ha. Jadi di situ sebenarnya um, uh, dia memberi clue kepada uh, masyarakat umum juga lah Ustaz. Ya? Maksudnya yeah. kalau katakan nak pergi belajar, yeah. uh, kena semak dahulu uh, sama ada kalau Ustaz cakap tadi maksudnya dia tak ada seorang-seorang. Mesti ada kumpulan, ada penasihat agar yeah. boleh tegur lah. Ya? Yeah. Uh, kalau ahli kitab ini pun mereka yeah. ada mekanisme tegur ataupun mereka yeah. boleh buat degil lagi tu. Yeah. Kan? Yeah. Okay? Tetapi paling kurang ada kaedah menegur itu. Uh, itu adakah maksudnya uh, clue kepada uh, umum ya pada tuan-tuan perempuan yang nak belajar Quran ni macam mana nak cari adakah uh, adakah gayanya mencari cikgu yang memang ada penasihat di sekitarnya yang tak ada penasihat kita letakkan dulu ke tepi ataupun macam mana sebenarnya ya yeah. uh, dalam kita memilih guru Al-Quran ada beberapa standard disebut hmm. kalau bahasa ilmiah itu standard piawaian ataupun kita panggil kalau bahasa mudahnya rahsia ataupun tip-tip untuk ah. memilih guru ah. ya kan antaranya selain daripada melihat apa-apa dari segi luarannya sahaja siapakah dia kita mesti melihat uh, autoriti guru tersebut terlebih dahulu maksudnya sekiranya seorang itu mengajar di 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 platform online sebagainya kita mesti pastikan bahawasanya dia seorang yang berautoriti dalam bidang ini Betul. untuk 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 mengajar kepada masyarakat gitu. kan supaya uh, tidak datang daripada mana-mana and then kita terus ikut ilmu hmm. dia, hmm. kita tak boleh menghukum dan uh, menilai melalui followers atau viewers sahaja. Hmm. Kita mesti melihat siapa di belakang dia, latar belakang pengajian dia. And kalau kalau dia pernah berguru dengan siapa dan dan paling penting sekali zaman sekarang apa-apa pun memang mudah untuk tersebar di kalangan masyarakat. Sekiranya seorang guru itu kita jarang dengar tentang kesilapan dia. Mm -mm. Ya, yeah, jarang kita mendengar orang berbual-bual tentang kekhilafan dia sebagainya, maka biasanya kalau dalam keadaan dunia sekarang, lah, boleh pilih lah biasanya boleh terimalah hmm. biasanya sebab manusia ni dia dia terlalu ramai dekat Malaysia saja kan <laughs> kalau guru ni tak bercakap tak kritik akan ada orang lain kritik okay, jadi kalau kalau satu orang tu mengajar di YouTube ataupun di mana-mana kita tak mendengar pun mana-mana komen yang buruk-buruk ataupun tentang beliau barangkali kita boleh Uh, pertimbangkan uh, hmm. untuk langkah seterusnya untuk kita ambil dia sebagai guru. Tapi kalau kita kita tengok uh, seorang itu popular dan sebagainya, ataupun uh, banyak viewers dan sebagainya. Tetapi kita melihat di belakang sana ada banyak-banyak isu ilmiah, ya. bukan isu peribadi ya. Betul. Isu peribadi itu cerita lainlah. Isu hmm. ilmiah eh. Ya. Eh, isu uh, kesilapan dalam mengajar dan sebagainya, uh, maka itu boleh juga dipertimbangkan untuk kita uh, fikirkan semula adakah wajar kita berguru dengan dengan orang sedemikian. Mm -hmm. Dan saya bercakap ini dalam uh, secara nada yang umum, yeah, bukan tuju kepada siapa. Maksudnya uh, perlu berhati-hati. Berhati Lebih lagi dalam zaman globalisasi dan dunia tanpa sepadan ini, uh, saya pun lihat memang uh, usaha itu memang sangat banyak dengan masyarakat. Tetapi tak dinafikan ada yang apa-apa um, mengambil kesempatan pun ada mm -hmm. uh, tanpa ada kriteria dan kelayakan hanya mengajar tapi bacaannya salah dan sebagainya kan. Jadi kita kena berhati-hati Berhati-hati. Ya. Betul. Jadi hari ini kita ya. memulakan perbincangan kita pada hari ini dengan diskusi bagaimana memilih ataupun mengambil sumber pembelajaran Al-Quran kepada penonton yang berada di rumah kerana kita yakin bahawa sebenarnya a pelajaran Al-Quran ini adalah satu perkara yang amat besar amanahnya ya dan kalau dalam apa kalau di kalangan jurutera nak buat suatu bangunan orang ha. akan semak dahulu uh, yang jurutera ataupun kontraktor ini tersenarai tak ha. dalam uh, satu persatuan yeah. uh, profesional hmm. ya yeah. itu untuk bina bangunan sekarang ini kita bercakap tentang orang. nak membina orang. Uh, rumah kita dekat akhirat nanti ya yang ini kita memerlukan mungkin uh, nanti mungkin uh, ustaz uh, Dr. Anwar boleh berkongsi tak. Uh, ap, ada tak di Malaysia ini uh, badan ataupun institusi yang boleh menyenaraikan ya? ya kita tahu ada tauliah di peringkat negeri tetapi mungkin ada satu gagasan Betul. ke depan tapi kita baca dahulu daripada halaman 130 pada ayat yang ke 24 hingga ayat yang ke 26 kita ingin mengulang balik ya. tentang bagaimana respon keimanan dan juga kekufuran yang berada pada zaman nabi dan perkara ini yang kita ingin belajar. Jadi mari sama-sama kita lihat ayat 24, 25, 26 bersama al-fadil ustaz Dr. Anwar Hasin. Ya. A'udhu A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. <tuh>. بسم الله الرحمن الرحيم انظر كيف كذبوا على انفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل اِذَا جَاءُوكَ يُجَادِلُونَكَ يَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا يَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا إِنَّ هَذَا وهم ينهون عنه وينأون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون صدق الله العظيم Bismillahirrahmanirrahim, itulah bacaan daripada ayat 24 hingga 26 mengingatkan kepada kita bagaimana respon keimanan ya daripada orang-orang yang tidak ingin mendengar butiran keimanan ketauhidan daripada Rasul SAW ayat 24, lihatlah bagaimana mereka berbohong terhadap diri mereka sendiri dan sembahan yang mereka ada-adakan dahulu akan hilang daripada mereka ini adalah penerangan daripada ayat sebelumnya di mana bila ditanya balik di akhirat rupa-rupanya sebenarnya mereka menjawab ya Tuhan kami kami tidak mempersekutukan Allah tapi sebenarnya mereka mempersekutukan dengan berhala ya dengan perkara-perkara yang mencabar kepada kehebatan ketauhidan kepada Allah Subhanahu wa taala dan ayat 25 itu menarik lagi disampaikan tentang uh, mereka kalau dengar Quran ini mereka kata ini adalah asyathirul awwalin ya mereka cakap ini fake news ha, kan zaman fake. sekarang pun istilah biasanya dia dia guna istilah fake news sahaja ini adalah uh, rekaan ya uh, berita rekaan yang datang daripada orang terdahulu ke apa sebagainya itu cukup untuk mengenepikan kebenaran dan akhirnya orang memandang ringan memandang enteng kepada pembawa risalah uh, dan itu cara untuk untuk membunuh karakter ya. uh, yang dibuat oleh mereka pada zaman dahulu dan pada waktu ini kita apa yang perlu kita buat ialah kita cuba untuk menghargai segala kebenaran datang ya ha, mungkin ada setengah orang ustaz ya dia kata kalau ustaz ni bercakap dia berminat kalau ustaz ni dia tak berminat ya uh -huh. contohnya tetapi kita kena ingat uh, jangan sampai kita pilih style ya gaya sampai isinya itu uh -huh. tidak diberi perhatian dan lebih lagi sampai kita kata kalau orang ni cakap uh -huh. menarik Wah, oh, saya percaya. Walaupun tak, tak berapa betul. tepat. Tapi kalau Ustaz ni mungkin penceramah atau pembawa khabar itu betul. Kalau katakan gayanya itu boleh dimajukan, kita kena ingat kita perlu objektif dalam melihat kebenaran. Dan pada ayat 26 itu, mereka melarang, lebih daripada itu, melarang mendengar dan mereka sendiri menjauhkan diri daripadanya. Eh, melarang apa? Melarang daripada mendengar kebenaran yang original. Ya, kita tidak mahu begini, ini kalau orang musyrik itu Dia tak nak Nabi ini, dia buat bising-bising ya? Jangan dengar Nabi itu ya? Dan uh, walaupun kita orang Islam Kita insyaAllah kita tak buat begitu Kita harapkan pemimpin jangan sampai Buat begini, tapi dalam masa yang sama Ialah kita jangan sampai kata uh, pasal nak cari uh, pengikut maksudnya uh, jadi uh, pergi buat kata orang sana salah, salah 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 yang pentingnya saya betul itu lagi kaedah yang diguna pakai oleh orang-orang terdahulu yang Allah bongkar agar kita jangan mengulang perkara itu hmm. kalau orang lain ada tersilap kita boleh baiki ya uh, tetapi jangan kita hanya bawa pada diri kita sahaja dan kemudian kita rasakan kita yang paling baik dalam dalam kehidupan. Hmm. Ini pelajaran daripada halaman 130 yang kita ingin pergi kepada halaman 131. Ya. Uh, kali ini kita nak mendengar bersama dengan uh, Ustaz Termizi nak bersama? Ya, saya <laughs> alhamdulillah a uh... Sebenarnya saya nak tanya uh, doktor lah. Oh, ya, sila. Uh, tadi Ustaz sebut uh, kita cerita pasal kriteria memilih guru dan sebagainya. Dan makali kali, uh, doktor uh, pelajar ni dia banyak guru dia. Hmm. Ada guru ni dia ikut kelas ni, dia ikut kelas ni, dia ikut kelas ni. Tapi Ustaz Fazrul bila dia pergi kelas ni dia cakap pula dekat guru ni kata guru saya tak ajar macam ni ni salah ni salah maksudnya dari segi adab lah. ya yeah, yeah. ada dari segi adab nanti cumanya kita nak bertanya doktor lepas ini kita yeah. nak berehat dulu kita siapa? berehat dulu oh. ya kita okay. berehat tuan-tuan okay. uh, hari ni special sikit pasal kita nak memastikan proses pembelajaran saya yakin tuan-tuan dengar Quran time ikut Quran time ini satu daripada banyak kelas-kelas yang ada yeah. tapi kita nak tahu adab panduan ya mungkin daripada panduan-panduan uh, daripada ulama muktabar zaman dahulu yang kita ingin ambil yeah cedok daripada ustaz doktor Anwar Hasin pada hari ini tapi kita berehat undah. minum dulu kita kembali mai Quran time baca faham amal insyaallah اعوذ بالله من الشيطان الرجيم انما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثون Subhanallah alhamdulillah kita bertemu kembali. Tak cukuplah satu dua. Dapat juga Ustaz Fazrul, nah, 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 saya berduet dengan al nah, Ustaz Dr. Anwar. Elok kita bertiga. Kita <laughs> guru tak, tak sambung tadi sikit <laughs> ni. Ya tuan-tuan dan puan-puan sahabat Al-Quran kasih Allah Subhanahuwataala sekalian, alhamdulillah kita bertemu kembali uh, sesi ulang kaji kita dan Uh, saya perhatikan uh, bacaan tadi Al-Fadhil Ustaz Dr. Anwar telah baca di permulaan tadi ada lagu kata silap saya ada Hijaz kata silap. Mm -hmm. Kemudian uh, sekarang ni uh, baru saja yang uh, saya dan Dr. doktor baca tadi adalah taranum nahawan, uh, taranum nahawan tapi, uh, nahawan tuan tapi tuan-tuan dan puan-puan uh, nafaslah ya nafas saya memang tak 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 telawan lah, doktor baca yang tadi subhanallah panjang nafasnya. Uh, jadi bila uh, cakap pasal nafas ni, hmm. maka sebenarnya dalam bacaan al-Quran uh, sangat uh, amat penting sekali sebut uh, wakaf dan juga hmm. ibtida. Yeah, yeah. Di awal tadi pun saya dah hmm. kita dah utarakan iaitu yeah, uh, tentang ayat yang ketujuh surah al-Fatihah. Dan ayat yang saya baca tadi Ostad uh, doktor ialah innamayastajibul ladina yasmaul dia ada tanda mim dekat atas nun tu ada ada dua tempat kalau tak silap saya dalam ayat ulang kaji kita jadi mungkinlah uh, untuk uh, kali ini kita nak mohon al-fadhil as uh, doktor Anwar kongsikan sedikit sebelum menjawab pasal adab tadi mm -hmm. nak uh, doktor kongsikan dengan kami sikit tentang waqaf ibtidak ni pertama ayat yang ke 7 uh, dalam surah al-fatihah kan okay. Uh, dan juga bakal boleh sentuh sikit pasal wakaf, mim dan sebagainya. Khabar. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Ustaz Hamid terima kasih Ustaz scroll. Uh, jadi uh, macam Ustaz Hamid sebut tadilah uh -huh. uh, elemen uh, nafas ni masya-Allah uh, adalah satu yang sangat penting dalam InshaAllah. bacaan Al-Quran. Eh, kerana uh, suara kita ini uh -huh. eh, disebut oleh para saintis dan juga ilmuwan dalam bidang suara. Dia kata Eh, kalau sebut nafas itu adalah udara yang keluar daripada eh. dua paru-paru eh, secara tabi'i. Uh -huh. Tetapi suara pula uh -huh. adalah udara yang keluar eh, daripada paru-paru eh, dengan eh, kehendak. Uh -huh. Maksudnya di sini apabila kita membaca Quran, eh, kita memang melibatkan suara. Uh -huh. Dan bila kita bersuara, sudah tentu akan terbit sekali nafas. Uh -huh. Bila kita bersuara. Eh, sebab tu kalau tak ada nafas... ...tak akan bersuara kita. Maksudnya kita dah mati. Allah Jadilah. akbar. Dah ha? pergi dah tu. Pergi. Jadinya, uh, saya nak meringkaskan perbincangan... Hmm. Uh, ...supaya kita dan penonton-penonton semua... ...memahami isu hmm. uh, wakaf dan ibtidak ni. Nah, sebenarnya, ilmu wakaf dan ibtidak... itulah ilmu berkenaan bagaimana cara... ...nak memilih tempat berhenti dalam hmm. membaca Al-Quran. Hmm. Eh, dan juga ilmu bagaimana nak memilih tempat... ...kita nak memulakan hmm. dalam bacaan Al-Quran. Itulah satu ilmu yang sebenarnya... ...telah dititik-beratkan oleh uh, para ulama. Yeah. Bahkan pada zaman Nabi telah diriwayatkan bahasanya Nabi ini apabila mengajar... ...sahabat-sahabat eh, belajar uh, Al-Quran dengan Nabi... ...belajar tentang halal haramnya dan sebagainya. Dan di akhir saya ada satu hadis menyebutkan... Uh, ...mereka belajar tentang bagaimana, uh, di mana nak berhenti. Yeah, yeah, di mana orang nak orang. mulakan bacaan. Jadi uh, pergi kepada soalan yang di diutarakan oleh... ...Fadhil Sattamizi Abdul rahman tadi. Uh, berkenaan dengan uh, ayat ketujuh dalam surah Al-Fatihah. Yeah. Masalah ni sahabat-sahabat semua dia dia timbul sejak dahulu lagi. Oh, dan sampai sekarang tak pernah habis sebab orang mungkin ramai orang tidak memahami apakah isu sebenar pada ayat ni. Ya okay. iaitu ayat yang ketujuh eh, di sisi Hafs An Asim yeah. dan juga Al Imam Syafi'i mm -hmm. eh, kita mengiranya sebagai ayat yang ketujuh mm -hmm. iaitu lah siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladhdallin amin. Baik. Sekiranya kita memilih sekiranya kita melihat pada mushaf dan ayat tersebut hmm. kita akan mendapati bahwasanya ya, tidak ada tanda waqaf di situ hmm. ha, ya ini bermakna secara umumnya uh, tidak digalakkan ataupun uh, tidak ada tempat yang yang hmm. untuk waqaf gitu cumanya bila kita membicarakan tentang waqaf saya teringat kata al-imam Ibn al-jazari okay. katanya wa laisa fil qurani min waqfin wajib hmm. ya, wa la haram ghairu ma lahu sabab Maksudnya dalam al-Quran ni tidak ada satu waqaf punya mesti kita berhenti ya yang wajib berhenti ataupun yang haram kita berhenti melainkan kalau orang tu sengaja nak berhenti dan memberi makna yang salah tentang ayat tersebut. Hmm. Jadi dalam dalam kalau kita bincang secara apa ilmiahnya ayat ketujuh tu ya, di sana ada banyaklah perbincangan ya. kalau dari sudut qiraat dia ada uh, apa perawi ataupun imam yang yang uh, membahagikan mengapa ayat yang ketujuh itu kepada dua ya. ya maksudnya bismillah tidak dikira sebagai satu ayat tetapi ya. siratul ladzi sampai walad dhalin dikira dua ayat dua, dua ayat. Ayat. Pertama, alayhim, ya alaihim uh, pertama siratul ladzina an'amta alaihim satu ayat ghairu mawdubi alaihim eh, walad dhalin amin ay eh, walad dhalin amin almasalah sorry <laughs> ya, itu ayat ketujuh di sisi hafan asim pula ya, ya dia dikira sebagai satu ayat sebab hmm. itu dia tidak ada waqaf okey atas dasar itu sebilangan ulama mengatakan bahawasanya tidak harus kita berhenti pada alaihim yang pertama hmm. atas sebab tidak ada waqaf dan dia bukan dua ayat hmm. ada pandangan begitu ya hmm. eh, itu dari sudut eh, tidak harus tu bukanlah ha, ha, tidak harus bila kita buat berdosa hmm. maksud dia maksudnya eh, eh, tidak tidak harus dari sudut uruf tidak ataupun digalakkan. tidak digalakkan tetapi uh, saya nak meringkaskan cerita di sini uh, supaya kita semua tenang hati uh, dan juga eh uh, panggil lepas ni boleh menghirup nafas udara segar. Uh, ialah uh, bagaimana Islam itu sebenarnya mudah dan bukan oh. menyusahkan. Betul. Uh, dalam hal ini kita balik pada kalam Ibn, uh, Imam al-Ibn al-Jazari tadi. Uh, kita tidak boleh mengatakan mesti berhenti mana-mana tempat mm -hmm. ya ataupun kita tidak boleh mengatakan haram berhenti pada alaihim pertama atau yeah. mahalim kedua yeah. melainkan sekiranya kita berhenti dengan niat untuk menguasakan makna tersebut ah. ya. jadi dalam hal ini ya, uh, al ashmuni dalam kitab Manarul Huda mm -hmm. mengatakan alaihim al-awwal ya, alaihim yang pertama itu waqaf hasan walaupun dalam keadaan biasa satamizi hmm. waqaf hasan ni dia boleh berhenti pada dia di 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 apa di diharuskan berhenti contohnya hmm. alhamdulillahirabbil alamin itu waqaf hasan hmm. Eh, dan dia dia boleh berhenti pada dia tetapi kalau dia bukan rasul ayah hmm. kita tak boleh terus wa alaihim tetapi dalam hal ini ad-dani memberi pandangan hmm. yang lain hmm. Eh mengatakan bahawasanya eh, boleh kita eh, orang panggil apa berhenti pada alaihim pertama dengan niat ghairul maudubi alaihim itu sebagai istisna mustasna muqatta ha, itu panjanglah <laughs> panjang, ya, maksudnya eh, bukan badal bukan naat ataupun sebagainya eh, jadi dalam hal ini uh, untuk orang awam saya sebut ya. Ya, yang mana kadang-kadang kita baca ni nafas putus nafas uh, tak cukup nafas dan sebagainya ya. Ya. Maka sekiranya ada darurat di sana hmm. Maka kita boleh saja berhenti pada alihim pertama Dengan keadaan, dengan sebab nafas tadi nafas. Ya, Tidaklah sampai berhenti alihim pertama membatalkan solat yeah. uh, Ataupun kadang-kadang dia dah terus Tiba-tiba tak sengaja putus nafas pada alihim uh -huh. al kedua pula uh -huh. ya, Jadi ulang saja balik uh, Cumanya kepada orang yang orang panggil apa Nafas dia cukup uh -huh. lah. uh, Jadi uh, nafas dia panjang uh -huh. Jadi janganlah saja-saja berhenti Sebab uh -huh. memang uh -huh. tak ada tanda wakaf Ya, nah, kita surat an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Ha, sampai situ habiskan. Okey itu secara umum. So jangan risau tuan-tuan kalau tak cukup nafas berhenti saja pada alaihim pertama kemudian teruskan. Teruskan. Ya, yeah, yeah. kerana ada pandangan ulama yang mengharuskan di situ. Jadi di situ jelas ustaz ya, ya. sebenarnya cara bacaan itu ya. uh, tak semestinya lah ya Terutama kalau yang nafas pendek ya. uh, dah sampai alaihim tu ya. dia patah balik ya. dia pendek lagi tak habis Fatihahnya <laughs> ya. ya kerana ah, apa betul -betul. kerana nak memastikan satu ayat tu satu nafas ya. yang yang kita harapkan uh, jangan sampai tujuh ayat tu satu nafas betul. ya, betul. ya. Betul. itu satu lagi perkara <laughs> yang <laughs> ada diskusi juga ya ada diskusi ha. juga jadi cuba ustaz komen sikit ustaz uh -huh. tentang yang satu nafas uh, ...seluruh ni pasal Fatihah ini setiap hari kan oh, oh. jadi polemiknya itu mungkin uh, akan berada di dalam masyarakat uh, masyarakat nak kembali kepada Quran tetapi cabarannya ialah uh, kita ada ilmu Betul. itu yang penting ya. ya kita nak berpandu pada ilmu dan tadi ustaz uh, maklumkan daripada Ibnu Al-Jazari Al ya uh, satu ulama yang dimaklumi ya. jadi ya. mungkin ustaz komen sikit yang satu, satu nafas satu juga hmm. kalau tanya sudut ilmiah tidak ada salah ni wasal ya daripada awal basmalah sehingga walad dalin ada masalah. ada masalah sebab apa di situ tidak ada orang apa sehingga menimbulkan makna yang salah tak ada yeah. baca Fatihah kan cuma satu persoalan apa tujuan dia <laughs> jadi kita risau yang itu kita mungkin kalau kita berlatih kita mungkin boleh sampai betul tetapi Allah Taala menurunkan Al-Quran ini dengan kemudahan ada rasul ayah ada Surah. tempat nabi pun nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri Menti, yeah membaca al-Quran setiap ayat tu dia ada diberenti nah. kat mana. Kenapa Nabi berhenti? Hmm. Kenapa Nabi tak baca Fatihah <laughs> bismillah <"Bismillahirrahmanirrahim."> sampai alamin terus tu? Itu menandakan maksudnya sebenarnya dia nak memudahkan kita membaca. Al-Quran. Yeah. Jadi kalau kita nak baca dengan satu nafas tu uh, kena depend on our uh, apa, apa? intention. Uh, intention, oh, uh, Niat. Dia oh, lah. lah. <laughs> nak <laughs> sebut tu <laughs> tadi tak tak jumpa. <laughs> okay. oh. okay. uh, kalau niat kita nak nunjuk pada orang nafas oh, kita betul? panjang. Betul. Ha, itu Allah Taala ya, Maha menghisablah ya, insya-Allah. Jadi ini nilai yang amat berharga yang kita belajar daripada al-Fadhil Ustaz Dr. Anwar Hasin uh, Quran ini yang dimudahkan oleh Allah maksudnya bagi pendidik, bagi ibu ayah ya uh, mudahkan Betul. ya jangan disusah-susahkan uh, kalau anak mungkin baca tadi terputus dengan alaihim hmm. tadi tu jangan pula kata batal sembahyang ulang balik ha. kan kan okay? kerana khuatir ia menyebabkan orang rasa kat sini pun dah susah uh -oh. kan baik ya, sembahyang kalau dah batal-batal kan batiyah. baru fatihah baru fatihah belum Batu. lagi ayat lain jadi ini semangat yang kita ingin uh, bina ataupun ingin sebarkan di dalam masyarakat dan sudah tentunya uh, kita baca al-Quran ini uh, seperti mana ustaz cakap tadi atas niat kita ustaz ya? kita nak kita menjawab atau pun mengikut uh, isinya. Yeah. Ha, bukannya tadi kalau terputus tadi tu sekadar nak merosakkan maksud, so, nah, itu betul. dah lain lah. Maksudnya itu tak boleh. Lah, tak boleh sebabnya. Dia Macam. pun bahkan boleh membawa pada perbincangan tentang akidah. akidah. Oh, ha, contohnya uh, Mu'tazilah kan. Yeah. Macam kita harus nama jamaah kita hmm. berpandangan bahasanya Allah Taala yang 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 mempunyai pilihan kita hmm. sebagai hamba maka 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 nalahumul -ma -na khiara kita hmm. tidak ada apa apa pilihan hmm. tetapi mau membacanya tanpa hmm. wakaf Eh, wa yakhluqu ma yasha'u wa yakhtaru ma kana lahum al Ah. Ha, jadi jadi uh, dia berbeza maksud dia wasal dengan waqaf tu. Masya-Allah. sebab tu sebab tu kita kita kalau kita waqaf dan wasal tanpa sengaja tanpa ilmu tu di situ lain. Sebab itu kalau macam Mu'tazilah tadi dia sengaja wasalkan di situ, tidak waqaf dan di situ dengan niat untuk apa memberi maksud yang yang menyimpang daripada apa yang sebenarnya maka ...tak bolehlah di situ. Ya. Itu yang haramnya. Jadi itulah peringatan yang kita belajar tadi... ...daripada ayat 36 yang dibacakan awal tadi. إِنَّمَا يَسْتَجِبُ الَّذِينَ يَسْمَعُونَ Iaitu hanya orang yang mendengar sahaja... ...yang mematuhi seruan Allah SWT. Jadi menarik dekat sini Allah utamakan dahulu... ...yastajib, yang menjawab, yang nak mengikut seruan... ...berbandingkan الَّذِينَ يَسْمَعُونَ Poinnya apa? Ketika kita mendengar ayat Al-Quran... Tujuan kita adalah untuk ikut Allah, ya, menjawab ataupun mengikut panduan daripada Allah, bukan dengar itu sekadar untuk suka-suka ataupun kita tidak berniat untuk mengikut kepada panduan daripada Allah Subhanahuwataala. Dan ini sebahagian daripada halaman 132 dan kita ingin bergerak ya, kepada halaman 133. Ya, kita nak dengar bacaan daripada Al-Fadhil Ustaz dan juga tuan-tuan yang di rumah boleh ikut sekali. Uh, kalau di dalam surah Al-An'am ini banyak perkataan kul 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 yang diulangkan kerana ini bercakap tentang satu kita kena sampaikan kepada orang ramai bagi nabi menyampaikan kepada orang-orang musyrik tapi dalam masa yang sama ia juga untuk meneguhkan akidah ataupun keimanan kita, mesej yang ada pada ayat tersebut. Jadi mari kita baca daripada ayat yang ke-47 sehingga ayat yang ke-49 ada isi yang penting untuk kita tidak mahu jadi orang yang zalim. Ini intisarinya. Jom kita baca ayat 47 hingga ayat 49. Ya. Auzubillahi <tuh> minasyaitanirrajim. قُلْ أَرَأَيْتَكُمْ إِنْ أَتَاكُمْ عَذَابُ اللَّهِ بَغْتَةً أَوْ جَهْرَةً هَلْ يُهْلَكُ إِلَّا وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين الله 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 عليك فمن آت Azim. Surah Azim, begitulah bacaan Fik. ayat 47 hingga 49 ya, Menjelaskan, mengulang kita mengulang haji balik uh, Seruan Allah kepada Nabi Muhammad Kepada kita juga untuk dikuatkan ya, Aru'ai takum ya, Terangkanlah kepadaku In atakum datang kepadamu azab Allah secara secara tiba-tiba ataupun terang-terangan uh, siapa lagi yang akan di di uh, yang uh, dibinasakan kecuali orang yang zalim. maksudnya orang zalim ini banyak kali perkataan ini berulang dalam surah al-an'am maksudnya apa tuan-tuan yang kita dah belajar sebelum ini zalim ini merujuk kepada satu perkara yang mensyirikkan kepada Allah Subhanahu taala ya itu adalah kezaliman yang paling besar yang kita belajar semalam iaitu bila cakap tentang zalim ini sahabat pun uh, takut kalau katakan uh, amalan dia bersam, bercampur dengan zalim pasal zum itu ada kaitan dengan dosa secara ringkasnya tetapi disyarahkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa dia rujuk kepada surah luqman in nasyir kalazmun adzim syirik itu adalah kezaliman yang yang besar dan yang dimaksudkan di sini puncak kepada kezaliman adalah zalim pada Allah ya di mana menyatakan bahawa adakah Allah ni yang berkuasa adakah Allah akan membangkitkan saya di hari akhirat itu kezaliman tidak meletakkan Allah pada tempatnya ya itu istilah yang kita lihat awal surah al-an'am orang-orang kufur kafir itu ya dilun dia menyamakan Allah dengan makhluk ya kalau kita dengan makhluk makhluk dengan makhluk adil itu bagus tapi adil dengan Allah ini maksudnya letakkan Allah sama dengan makhluk itu adalah satu kezaliman yang amat ditentang dan mesejnya amat keras dalam surah al-an'am dan kita masih lagi ingat surah al-an'am ni turun sekaligus serentak ya. pada nabi hujung ataupun di tahun 12 hijrah ataupun 12 kenabian maksudnya apa maksudnya uh, di dikala ustaznya hmm. orang tengah uh, nak uh, hentam nabi hmm. Allah masih uh, Allah berikan panduan hmm. ini untuk menguatkan akidah perjuangan hmm. jadi hmm. di sini kalau katakan seseorang itu uh, dalam ayat yang ke-48 fa man amana wa aslaha jika siapa beriman siapa yang baiki amalnya beramal soleh maka dia tidak akan ada rasa takut dan juga rasa sedih jadi ini adalah respon kepada kepada uh, risalah nabi tapi siapa yang tidak beriman yang degil malah buat bukan islah tetapi membuat fasad maka Allah menyatakan siapa yang mendustakannya pada ayat 49 mereka itu mendapat azab yang besar ya yamassuhumul adab bimakanu yafsukun derhaka kepada apa yang Allah ataupun risalah bawakan jadi inilah mesej penting berkali-kali kita bercakap ataupun digedahkan tentang tauhid apa kesan pada kita tauhid ini adalah satu perjuangan ya di antara makiah dengan madaniyah madaniyah kita belajar daripada surah al-baqarah sampai surah al-maidah saja Al memang rasa berat ya berat untuk banyak peraturan tapi rupa-rupanya antara makiah dengan madaniyah ini makiyah ini perjuangannya lagi berat ustaz ya. perjuangan apa akidah tak ramai follower tak. Nah. Tak ramai follower. Kurang ramai lagi. Dekat Madinah follower ramai. Ha kan. Jadi bab-bab hati ini ketika hidup ni memang penting ustaz ya. Mungkin nasihat akhir ustaz kepada yang belajar al-Quran, yang mengajar Quran. Apakah yang perlu dijaga dalam hati ini Agar sampailah ke syurga Allah insya-Allah. Okey. Jadi nasihat saya lah sejujurnya ya, uh, super dengan nasihat para ulama terdahulu juga dalam hal ini... iaitu lah ikhlasun niyah mm -hmm. ya maksudnya uh, kenapa kita mengajar dan kenapa kita belajar supaya kita tak menjadi seperti mana yang difirmankan dalam uh, seperti mana yang disabdakan dalam sebuah hadis berkenaan dengan qari di hari akhirat uh, membaca al-Quran ya tapi dicampakkan ke, ke api neraka kerana Eh, kononnya dia membaca kerana Allah tapi rupa rupanya dia membaca untuk orang sebut orang, -orang panggil dia eh, sebagai qari. Jadi uh, kita belajar al-Quran hari ini dengan al-Quran uh, semuanya mestilah kerana Allah Subhanahu eh, tidak ada yang kita buat melainkan semuanya hendaklah kerana Allah Subhanahu taala itu sahaja. Terima kasih saya ya. ucapkan al-Fatihah ya. Ucapkan, kita mohon pada Allah Subhanahu taala berdoa agar Allah membina menyiapkan diri kita ikhlas bersama al-Quran silakan ustaz betul أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أمين. حمد الحامدين حمد الشاكرين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين، اللهم ارزقنا متابعة النبي صلى الله صلح. عليه وسلم أولا وآخرا، وظاهرا وباطنا، وقولا وفعلا وعملا صالحا متقبلا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا، وكفر عنا سيئاتنا، وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة، وفي الآخرة حسنة، وقنا عذاب النار. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أمين. والحمد لله رب العالمين أمين. Amin ya rabbal alamin. Moga-moga Allah mengabulkan doa kita pada hari ini agar kita menjadi individu, keluarga, masyarakat yang ikhlas bersama al-Quran dan inilah yang kita ingin sebarkan dalam usaha tabung gerakan al-Quran. Kita ingin mengikhlaskan ummah, ya, mengkurankan bangsa kita dengan panduan daripada al-Quran. Sudah tentu proses ini perlu kita selalu ulang-ulangkan dan ikhlas itu hanya dengan tauhid daripada Allah Subhanahuwataala. Kita bertemu lagi pada jam 5 petang, 11 malam dan 6 pagi insya-Allah ya. Tonton boleh dengar sekali lagi bersama dengan ustaz Al-Fadhil Ustaz Dr. Anwar. Majlis ataupun program ini dibawakan oleh Mufass untuk terus kita ikhlas bersama Al-Quran, My Quran Time, baca faham aman insya-Allah. Terima kasih banyak.